Ahmad Kelantan atau nama sebenarnya Mat Saman Sulaiman adalah seorang pahlawan Kelantan, juga merupakan sahabat kepada legenda pahlawan Pahang yang terkenal iaitu pahlawan Mat Kilau. Pada tahun 1969 Masihi, setelah pahlawan Mat Kilau mendedahkan identitinya yang sebenar, Mat Kelantan juga turut melakukan perkara yang sama. Beliau juga turut mengesahkan bahawa individu yang mengakui dirinya adalah pahlawan Mat Kilau itu adalah benar. Ketika itu, Mat Kelantan telah dipertemukan dengan pahlawan Mat Kilau di sebuah dewan pusat latihan pertanian di Kuantan, Pahang. Mat Kelantan meninggal dunia ketika usianya 152 tahun. Jenazahnya dimakamkan di Bukit Jawa, Pasir Putih, Kelantan. Mat Kelantan adalah salah seorang murid kepada Tok Kenali. Menurut Sheikh Abdullah Al-Qori, Mat Kelantan pernah menyatakan bahawa beliau pernah menerima ilmu hikmat yang berharga daripada Tok Kenali sendiri, iaitu ilmu risik. Ilmu risik adalah ilmu menahan urat saraf dan menguatkan tubuh, juga sebagai pengebal kulit di mana tidak begitu sakit jika terkena pukulan. Sheikh Abdullah Al-Qori berkata lagi, amalan ilmu risik ini adalah terdiri daripada ayat-ayat suci Al-Quran dan latihan nafas. Ia diamalkan selepas selesai solat fardu isyak dan solat-solat sunat selepas isyak ataupun sebelum daripada waktu tidur.